Macam mana Adin? Aku nak bagi. Oh, punya boleh tak apa. Jom nak balik. Ha? Kau apa? Boleh. Jom naik atas ke pantai. Nah. Ha. Hai. Aku yo hang baru. Dah. Ya rekod tu. Ini dia bagi kenyian. Belakang ni. Jabatan ada lampu. Okay, kita sambung kat sana. Okay, bye. Tinggal kat sini. Bye-bye. Tak kerja kan? Tinggal habis semua. Jangan. Kau tak apa terlalu ke sana? Dia tengok kena cakap semua. Eh. Ah, aku nak pinjam lah. Okey. Nak pinjam bukan sekali kamera lah. Alah. Takutlah. Dia pinjam. Nice. Tapi mana jabatan? Mana? Tu. Kita pergi ke jabatan. Buat spinning, buat spinning. Haa, pergi nanti. Siapa lah? Eh, ada apa-apa? Dia nak tunggu stage. Lambat. Ya pergi. Sebab lampu dia macam tu tak? Dia tak ada lampu. Hey, jomlah balik. Come on. Melambung. Jangan ni. Oh, pening. Oh, Ustaz. Polis. Zul, jom Zul. Cepatlah. Sakit mana? Jambatan. Jambatan. Eh, tak apa. Jambatan. Ah. Boleh rakam. Boleh angkat benda ni. Oh, sat. Mana boleh tangkap macam tu? Tak stabil. Eh, aku tak nampak. Tak nampak lah. Aku tak nampak lah. Aku tak dapat lampu juga. Ah. Ah, nampak, nampak. Lambat. Tak kisah. Lambat. Tada. Apa ni? Rosak gambar aku. Weh, apa yang penting ni? Kesian, aku nak buat. Masuk eh. Eh, jom balik. Din, try lompat Din. Kali. Pak Din, belakang bukan. Lompatlah wahai Din. Lompat. Hidup lagi ni. Lompat. Dia tak lompat. Hoi. Atuh. And you're tak ada suar lu, Den. Tak ada suar. Weh, jangan buat tau. Apa? Atuh. Tengah rakam ke? Wah.
Tiga. Lol. Mana? Kalau empat tu yang tak perut. Perut yang empat. Kaya lah. Jatuh dia semua. Dia selompat hentu cukup lah. Tak, janji kaki tu macam terangkat lah. Cukup. Sebab aku tangkap sekali bayang-bayang. Satu, dua, tiga. Oh, Ustaz. Mana? Tengok. Kakak. Baru jatuh dari roket. Jatuh dari roket. Din, kalau boleh edit, kita buang semua kat belakang. Kau, pasti kita tukar kau, background putih. Kau macam tu. Cengit kan? Ha. Tak boleh. Sebab tanpa flash tengok tu. Berat, patut lah. Aku nak tengok apa laju dia. Ah, apa ni? Sikat. Takut. Kawan aku. Hai. Ada lawak. Tarik ikat pin. Cepat, cepat, cepat. Ah, rambut sikit lu. Satu. Kau kensam. Jangan gerak. Satu, dua, tiga. Ui. Alalala, coba lah tu. Dia kena pakai flash. Pia. Pia. Tak nak. Mai. Tanah. Tanah. Sekali. Tanah. Kita nak lompat ini bukan kasut. Bukanlah kasut. Oh, macam graduate lah pula ambo ni. Masa tak masa je. Okey, satu, dua, tiga. Sorry lambat. Wei, chat. Stay gini din. Ah, tanah. Wei, hampa kau nak ikut. Ini siapa? Ustaz, eh, lagi sekali, lagi sekali. Dili. Kira Ustaz jadi. Ya, kena pin lah. What happened? Mana pula kat sini? Oh, sorry. Cincin. Buat cincin. Dia ada pelak. Asal tak cakap awal nak cek handphone? Pelak. Pelak? Masuk kan? Faham. Nadine. Nak tengok kamera. Dia fotografer. Eh, dia fotografer. Kameraman. Videoman. Filmmaker. Dia tak